Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah, puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana melangkah kita masuk ke bulan Ramadan pada tahun ini. Kita masih lagi diberikan peluang dan kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bersama-sama menyambut, meraihkan dan menghidupkan Ramadan pada tahun ini. Alhamdulillah. Saya sekarang sebenarnya dalam musim PKP ni sepatutnya duduk rumah, tapi ada barang keperluan yang saya nak cari. Jadi insya-Allah saya seorang je dalam kereta, tidak ada lagi orang kat belakang. Jadi kalau nanti ada roadblock dengan polis, insyaAllah kita beri salam pada dia dan ucapkan terima kasih kerana menjalankan tugas kepada abang-abang dan juga kakak-kakak polis nanti, insyaAllah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan dan Allah sekalian, menjelang masuknya Ramadan ini, saya ingin bertanya beberapa soalan. Soalan pertamanya ialah, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, rasa tak bila kita melangkah masuk ke bulan Ramadan ini, ada rasa kelainan kepada rohani kita. Okay? Ada macam special feeling dalam rohani kita, rasa syahdu, rasa seronok. Ada tak kita rasa bila kita melangkah masuk ke dalam bulan Ramadan ini, kita rasa kita berbanding dengan sebelum Ramadan mudah untuk kita beramal ibadah, kan, mudah untuk kita membuka helaian-helaian Al-Quran untuk dibaca dan juga menyelurusi makna-makna ayat yang kita baca. Mudah tak kita untuk memanjangkan zikir-zikir harian kita kalau dibandingkan dengan sebelum Ramadan dahulu? Ringan tak rasa tubuh badan kita untuk melakukan amal-amal ibadah yang sunnah? Ringan tak rasanya untuk kita mengeluarkan sedekah? Dan juga dalam waktu sama kita rasa macam berat tak? Atau rasa bersalah tak untuk melakukan dosa, untuk melakukan maksiat, hatta untuk melakukan perkara-perkara yang tidak mendatangkan manfaat? Muslim muslimat, yakinlah kalau kita merasa ringan untuk beramal ibadah, rasa mudah untuk melakukan amal kebajikan, rasa senang dan tenang untuk melakukan perkara-perkara kebaikan, dan dalam waktu sama rasa berat dan rasa bersalah melakukan benda yang tidak bermanfaat, yakinlah bahawa itulah sebenarnya perasaan yang datang daripada rahmat yang Allah berikan kepada kita menjelangnya kita masuk dan melangkah di bulan Ramadan. Yakinlah kita bahawa bila kita masuk ke bulan Ramadan, rahmat Allah datang mengiringi kita. Bukan bermakna di luar bulan Ramadan kita tidak dirahmati oleh Allah. Kita masih lagi dirahmati oleh Allah. Rahmat Allah itu setiap detik, setiap masa, setiap ketika, sepanjang masa. Walau bagaimanapun, melangkah masuk ke bulan Ramadan ni, Alhamdulillah, syukur Alhamdulillah, rahmat Allah itu berlipat kali ganda lagi untuk dimanfaatkan oleh hamba-hambanya. Muslim yang dirahmati Allah sekalian, bila menjelang masuk bulan Ramadan, ada berbagai-bagai topik yang biasanya dibincangkan oleh penceramah-penceramah. Ada yang bicarakan pasal fadilat Ramadan, ada yang bicarakan pasal 10 malam terakhir, ada yang menceritakan pasal Lailatul Qadar, ada yang menceritakan bermacam-macam lagi. Dan topik yang saya nak tarik perbincangan kita pada hari ini, saya ingin bertitik tolak daripada sebuah hadis yang masyhur, yang di mana sewaktu Rasulullah menaiki mimbar, dan berlakulah dialog yang ringkas antara Rasulullah dengan Jibril AS. Dalam dialog itu Rasulullah telah mengaminkan kecelakaan yang diutarakan oleh malaikat Jibril. Bermakna apa? Rasulullah mengiyakan dengan sesungguh-sungguhnya kecelakaan yang dikatakan oleh malaikat Jibril kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan antara tiga benda itu, saya cuma nak tarik satu saja perhatian tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, iaitu apabila malaikat Jibril AS mengatakan bahawa celakalah umatmu wahai Nabi Muhammad, mereka-mereka yang dipilih oleh Allah untuk masuk ke bulan Ramadan. Kemudian dalam bulan Ramadan ni, dengan segala macam kemuliaan, dengan segala macam kebajikan, dengan segala macam fadilat,
sebulan Allah berikan peluang itu, dan bila akhir Ramadan dan dia keluar daripada Ramadan, apa berlaku? Dosanya masih belum lagi terampun. Allahu Akbar. Kita mohon banyak-banyak pada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita tidak termasuk dalam golongan yang diaminkan oleh Rasulullah yang malaikat Jibril telah mencelakakan mereka. Kita mohon sungguh-sungguh pada Allah agar kita tidak tergolong di dalam mereka yang dicelakakan dikatakan oleh Jibril alaihissalam tersebut. Baik, muslimin-muslimat dan muslimat sekalian, ramai orang berpandangan bahawa rahmat Allah itu datang dalam bentuk kebaikan, kebajikan, ketenangan dan keselesaan. Ya, gaji yang sedikit, tapi disebabkan oleh rahmat Allah kita rasa cukup. Betul. Ya, keluarga yang ramai, anak yang ramai, dan duduk di rumah dan apartmen yang kecil, tapi kita rasa selesa sebabkan oleh kerahmatan daripada Allah. Betul, tidak nafikan. Walau bagaimanapun, tuan-tuan dan puan, saya ingin memberikan perspektif yang sedikit berbeza bila cakap pasal rahmat Allah. Ramai di kalangan kita terlupa dan terlepas pandang bahawa mengelakkan diri daripada melakukan maksiat, mengelakkan diri daripada melakukan kesalahan, dan juga rasa ringan, rasa mudah untuk bertaubat dan mohon keampunan daripada Allah juga, itu satu rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam bulan yang penuh keberkatan ini, dalam bulan yang penuh kemuliaan ini, dan disambut pula dengan hadis-hadis Rasulullah SAW bersama dengan Jibril tadi, mari kita mohon keberkatan dan kerahmatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah berikan kita keringanan, kemudahan dan rasa keselesaan dan rasa kemahuan yang tinggi untuk memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala di bulan Ramadan ini dengan rahmatnya. Kita tak mahu kita masuk bulan Ramadan dan dengan sia-sianya kita keluar bulan Ramadan, kita sama juga dengan sebelum di bulan Ramadan. Baik, tuan-tuan dan puan, itu perspektif yang pertama. Perspektif yang kedua, saya nak tarik perhatian tuan-tuan dan puan yang hormati sekalian. Sepanjang hidup kita adalah ibadah, dan ibadah itu tertakluk kepada dua dimensi, iaitu pertama hubungan kita dengan Allah, iaitu hablum minallah, dengan hubungan kita sama manusia dipanggil sebagai hablum minan nas. Betul, kita tidak solat itu dosa, kita tidak puasa itu dosa, kita tidak bayar zakat itu dosa, tapi itu perspektif kita dengan Allah, hablum minallah. Yang saya nak beri penekanan ialah bila kita juga boleh melakukan dosa bila kita sama dengan manusia, iaitu melalui hablum minan nas. Sama dengan makhluk pun kita boleh melakukan dosa. Dan di sini saya ingin menarik perhatian tuan-tuan dan puan, muslimin muslimat dan rahmat Allah sekalian, iaitu bila cakap pasal dosa sama manusia, saya nak berikan penekanan kepada perspektif dosa kita sama manusia dalam konteks kita berorganisasi. Muslimin muslimat dan rahmat Allah sekalian, kita tidak boleh nafikan bahawa dalam kehidupan kita ni segalanya adalah ibadah. Dan bila sebut ibadah, dia akan ada dua implikasi. Segala yang kita lakukan ni adalah dalam pada konteks ibadah. Kerja kita, kehidupan kita, keluarga kita, apatah lagi amal ibadah kita. Bila cakap pasal ibadah, dia ada dua implikasi. Pertama, implikasi pahala, dan kedua adalah implikasi dosa. Ya, kita boleh dapat dosa dan pahala di rumah bersama dengan keluarga. Kita boleh juga dapat dosa dan pahala bersama dengan masyarakat. Dan tidak keterlaluan juga dikatakan bahawa kita juga boleh mengumpul dosa maupun mengumpul pahala bila kita bersama dengan organisasi dan mereka-mereka dalam organisasi tersebut. So sebab itu kita kena lihat 4 dimensi yang penting di keliling kita, yang di mana bakal membuatkan kita ni mengumpul dosa ataupun mengumpul pahala di tempat kerja. Iaitu yang pertama, rakan sekerja kita. Yang kedua, ketua kita. Yang ketiga, organisasi kita. Dan yang keempat adalah pembekal dan juga pelanggan yang kita berurusan dengan mereka. Baik, muslim-muslimat dirahmati Allah sekalian, bila mana kita bersetuju untuk bekerja dengan sesuatu organisasi, ya, bila kita setuju bekerja dengan satu organisasi dan kita pun menandatangani perjanjian
ataupun kontrak, bermakna kita telah bersetuju untuk menerima tanggungjawab dan juga dipertanggungjawabkan dengan sesuatu tugasan. Dan tanggungjawab dan juga yang dipertanggungjawabkan ini adalah satu yang kita kena tunaikan, sebab ia menjadi tanggungjawab kita. Dan kesungguhan kita menunaikan tanggungjawab itu untuk memberikan yang terbaik, itu akan mengundang pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab ia satu kebajikan. Tapi sebaliknya, jika kita walaupun sebenarnya kita mampu untuk melakukan yang terbaik, tetapi kita pilih untuk tidak melakukan yang terbaik, dan hasilnya membuatkan kita terperangkap dan terjerumus ke dalam dosa. Apakah tanda bila kita berorganisasi ini sebagai contoh? Apakah tanda tindakan kita, pergerakan kita, keputusan kita, dokumen yang kita keluarkan itu melibatkan kita masuk ke dalam kancah melakukan maksiat dan dosa? Senang saja. Jika apa saja amalan kita lakukan, tindakan kita, dokumen kita, jawatan kita menyebabkan orang lain rasa marah, secara umum, membuat orang rasa marah, itu tanda dosa. Jika orang lain yang terkesan daripada tindakan kita itu menyebabkan dia rasa tidak adil, dia rasa dizalimi, dia rasa dianiayai, itu dosa. Itu tanda-tanda dosa, ya. Jadi kita kena lihat kerangka kerja kita ni sebagai kerja, bukan sebagai satu ibadah, tapi lebih lagi pada itu, kerja bukan sebagai satu ibadah, tapi kerja itu sebagai satu dakwah. Kalau ibadah mungkin skopnya untuk diri kita sahaja, tapi bila dakwah bermakna kita dan orang lain. Bermakna kita bukan sekadar tak nak kita saja melakukan dosa, tapi kita tidak mahu melibatkan orang lain juga melakukan dosa dalam organisasi kita. Jadi kita punya peranan dan tanggungjawab untuk memastikan bahawa kurangnya, minimalnya mereka-mereka yang terbabit dalam melakukan dosa dan maksiat di keliling kita dalam kita berorganisasi. Jadi bila kita bekerja sebagai satu dakwah, seharusnya lah 3 agenda besar kita yang kita kena dokong dan kita kena sokong, yang menjadi agenda dakwah kita di tempat kerja, untuk mencerminkan kita sebagai anggota kerja Muslim yang profesional, pekerja Muslim yang bersungguh-sungguh, dan akan akhirnya dihormati dan disanjungi oleh masyarakat sama ada Muslim maupun non-Muslim. Apakah ketiga-tiga itu? Pertamanya ialah kita kenalah bekerja bersungguh-sungguh untuk meningkatkan produktiviti yang tinggi. Kedua, meningkatkan kerja kita supaya menghasilkan hasil kerja kita mempunyai hasil kerja yang kualiti yang tinggi. Dan yang ketiga, kita kena bekerja bersungguh-sungguh untuk meningkatkan daya integriti kita, kebolehpercayaan orang lain kepada kita ni, amanah kita ni dengan sungguh cukup tinggi. Dan di sinilah kalau kita gagal melakukan ketiga-tiga ini, kita akan terjerumus ke lembah melakukan dosa dan maksiat di tempat kerja. Betul dan puan? Apakah contoh-contoh dosa dan maksiat yang kita kadang-kadang lakukan secara tidak sedar di tempat kerja, walaupun sebenarnya kita mampu untuk melakukan yang lebih baik? Kadang-kadang kita bertanggungjawab dan dipertanggungjawabkan ke atas satu tugasan, dan kita telah berjanji sesuatu dengan ketua, dengan rakan maupun dengan pelanggan, dan kadang-kadang kita mungkir janji. Kita tidak menunaikan janji tersebut. Mungkir janji membuatkan pelanggan marah, membuatkan ketua marah, membuatkan rakan-rakan marah dan tidak selesa. Ini boleh menjerumuskan kita ke dalam lembah melakukan dosa dan maksiat. Kedua, contoh yang kedua, kita mampu melakukan tugasan itu dengan baik, dengan kemahiran yang kita ada, dengan ilmu yang kita ada, ya, dengan pengalaman yang kita ada. Kita mampu melakukan yang terbaik suatu tugasan itu. Tetapi kita dilalaikan, disibukkan dengan benda yang tidak bermanfaat. Sepatutnya kita disibukkan dengan benda yang melingkupi tanggungjawab kita, tapi kita memilih untuk disibukkan dengan benda yang di luar tanggungjawab kita. Dan akhirnya apa? Kita tak mampu menunaikan tugas itu seperti yang kita sepatutnya mampu lakukan. Dan akhirnya apa berlaku? Pelanggan akan jadi marah disebabkan hasil kerja kita yang tidak berkualiti. Ketua akan jadi marah dengan sebabkan hasil kerja kita yang tidak sama dengan kerja kita sebelum ini.
Itu juga contoh yang boleh bawa kita melaku ke lembah maksiat. Ketiga, bila kita bekerja, kemuncaknya ialah kita nak dapatkan gaji, allowance, okay, overtime, bonus, pendapatan, apa semua daripada syarikat melalui pintu rezeki Allah buka. Dan bila Allah buka pintu rezeki, Allah takdirkan pintu rezeki itu dibuka, datang melalui pelanggan-pelanggan kita, customer-customer kita. Bermakna apa? Customer itu adalah ketentuan Allah sebagai asbab Allah nak turunkan rezeki kepada kita melalui organisasi yang kita bekerja. Jadi seharusnya kita kena layan customer kita dengan sesungguh-sungguhnya, dengan sebaik-baiknya, dengan memenuhi permintaannya, walaupun hanya kadang-kadang itu yang pelik-pelik dan bukan-bukan. Tetapi kita kena guna daya kreativiti kita, kena guna akal fikiran kita, berfikiran secara kritikal dan analytical untuk mengeluarkan idea-idea dan juga menyelesaikan masalah-masalah yang dibawa oleh pelanggan, yang sebenarnya lagi sekali ditakdirkan, ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai asbab kepada pintu rezeki kita terbuka. Jadi bila kita diberikan peluang untuk berurusan dengan pelanggan, tolonglah berikan yang terbaik. Bila kita berikan yang terbaik, penat kita peluh keluar, penat kita balik kerja, stres kita menangis pelanggan, yakinlah rahmat Allah datang bersama dengan usaha yang sungguh-sungguh itu dalam bentuk dosa, dalam bentuk pahala dan kebajikan. Tapi kalau kita menganiayai pelanggan kita, tidak menyelesaikan masalah mereka, lari daripada masalah mereka, sepatutnya ada tebu janji dengan mereka dan kita buat keputusan untuk ambil emergency leave padahal tidak ada isu pun, itu akan buat customer jadi marah, akan buatkan pelanggan jadi lari daripada syarikat kita dan pergi kepada pembekal yang lain dan berikan satu kesan negatif pada organisasi kita. Takut-takut itu mengundang dosa kepada diri kita dan akibatnya adalah sangat-sangat besar. Jadi muslimin muslimat dan rahmat Allah sekalian, jom kita renung kehidupan kita yang lampau, sejarah kita yang lampau, zaman-zaman kita muda, waktu kita bekerja. Kadang-kadang tanpa kita sedari, kita melakukan banyak dosa dan maksiat di tempat kerja, dengan ketua, dengan pelanggan, dengan organisasi. Kadang-kadang dengan disebabkan oleh kesempitan hidup, kita mengambil peluang dengan peralatan di dalam organisasi, dengan masa diberi ke organisasi, dengan pangkat dan jawatan diberi ke organisasi, untuk kita menyalahgunakannya untuk kebaikan dan juga manfaat pada diri kita. Itu juga satu dosa. Kita salah gunakan peralatan syarikat, kita salah gunakan masa syarikat, kita salah gunakan pangkat dan jawatan diberi oleh syarikat untuk manfaat diri kita. Itu mengundang dosa dan juga menyebabkan kita terjerumus ke lembah maksiat. Tuan-tuan dan puan-puan muslim-muslimat, masuk kita ke bulan Ramadan ini, kita kena sedar dan kita minta tolong daripada Allah untuk menghapuskan segala dosa-dosa yang telah kita lakukan di bulan Ramadan, di dalam bulan Ramadan maupun di luar bulan Ramadan dalam sejarah hidup kita lepas. Kita nak dosa-dosa kita terampun, bukan sahaja dosa-dosa kita dengan Allah secara direct, tapi juga dosa-dosa kita dalam organisasi, yang kadang-kadang dulu kita tak perasan pun bahawa kita boleh melakukan dosa sewaktu bekerja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslim-muslimat, Allah melihat kita yang berdosa ini bukan sekadar dengan pandangan kemurkaan. Allah melihat kita yang berdosa ini bukan dengan pandangan nak menghukum sahaja. Allah pandang kita berdosa ini bukan dengan pandangan kebengisan untuk menjatuhkan hukuman dan mencampakkan kita ke dalam lubang neraka api Jahannam. Tapi Allah melihat kita yang berdosa ini, hamba-hamba yang berdosa ini, lebih-lebih lagi di bulan Ramadan ini, dengan pandangan kerahmatan, dengan pandangan kasih sayang, dengan pandangan perlindungan. Dalilnya kita rujuk daripada surah Az-Zumar. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Subhanallah, masya-Allah, tabarakallah. Maknanya apa? Katakanlah kepada hamba-hambaku yang berdosa. Allah menyentuh hati kita yang berdosa ini. Ini mengatakan, katakanlah kepada hamba-hambaku yang berdosa. Apa kata Allah? Janganlah kita ni berputus asa daripada rahmat Allah.
Jangan putus asa pada rahmat Allah. Rahmat Allah itu maha luas, maha agung. Okey, luas mana bumi yang kita nampak ini, lagi luas rahmat Allah. Luas mana perjalanan yang kita lalui ini, luas lagi, jauh lagi rahmat Allah. Dan Allah memberikan sentuhan yang cukup mendalam kepada hamba-hamba yang berdosa, agar kita tidak putus asa daripada rahmat Allah. Dan bagaimana untuk tidak putus asa daripada rahmat Allah? Allah sambung lagi, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Dengan Allah mengatakan bahawa Allah akan mengampunkan seluruh dosa-dosa kita. Mohon rahmat Allah. Kita ni hamba berdosa, dengan memohon keampunan daripada Allah, dan Allah akan mengampun segala dosa-dosa kita. Dan Allah sambung lagi, Allah itu maha pengampun lagi maha pemurah. Tuan-tuan dan puan, melangkahnya kita masuk ke bulan Ramadan ini, kita kena terima hakikat kita ini banyak membawa dosa. Kita kena terima hakikat kita banyak melakukan kesilapan, terutamanya di tempat kerja kita bersama dengan organisasi kita, rakan-rakan dan juga majikan dan juga pelanggan. Kita jadikan kesempatan Allah pilih kita dengan meramah hati kita di bulan Ramadan ini, dengan kita memohon keampunan sungguh-sungguh daripada Allah, agar dosa-dosa kita ini bukan saja diampuni oleh Allah, bukan saja dosa kita ini dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kita mohon sungguh-sungguh agar dosa kita ini dihapuskan. Allah delete dosa-dosa kita ini, agar bila-bila kita pulang ke negeri akhirat nanti, kita tidak terbeban dengan dosa-dosa kita. Sebab itulah dalam bulan Ramadan kita sangat dianjurkan untuk mohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Anggaplah doa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ini daripada dua sudut. Satu ialah sudut kita memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang lebih-lebih lagi tuan-tuan dan puan-puan, kita mohon kita ini masuk daripada dalam kelompok mereka yang dirahmati oleh Allah, di mana kita memohon keampunan, kita berada semakin dekat di dalam pelukan, dakapan dan juga kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, itu daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, saya pun dah sampai ke destinasi yang saya tuju. Sekian daripada saya, moga ianya ada manfaat untuk kita amalkan, insya-Allah. Semoga kita bertemu lagi dalam pertemuan yang akan datang. Saya mohon keampunan apa saja kesilapan daripada kata jalan perkataan saya maupun contoh-contoh yang saya berikan. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Dan semoga kita berjumpa lagi di waktu-waktu yang akan datang, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita berdoa, banyak doa.